okay, ni video macam mana kita nak buat tour dekat NKB 1000 untuk kita punya PTZ camera. Okay, first kita akan masuk menu ni dulu lah. Okay, kita masukkan dulu password dia by default 86 kali. Then kita klik enter. Lepas tu kita dah set zone, kita pergi dekat zone control. Okay, ni sebelum tu kita dah set zone lah, boleh tengok previous video macam mana kita cara nak set kita punya zone. Then zone yang I dah set kat sini, zone pertama. Then kita klik enter. So kita connect lah. Okay, kita dah connect dengan kita punya PTZ. So kita nak buat tour, senang je. Kita just pergi dekat setup ni. Okay, kita tekan. So dia akan keluar sini set lah. So ni preset kita dah setup dah. Okay, kita dah siap set preset kat sini. So kita tekan setup sampai dia keluar set kat sini. And then kita klik tour. Okay, bila kita dah klik ni, okay, ni tour yang pertama lah kita nak set. Okay, kita boleh letak lah kita nak buat nombor 2, ketiga, empat dan seterusnya. So ni untuk kita preset pertama. So kita gerak ke bawah. Okay, kita kena set dulu. Okay, kita kena add dulu preset. Okay, so dekat sini, kat kamera ni dah ada 3 preset. So dekat sini kita boleh add preset. Okay, kita tekan enter. So ni kita dah add lah preset dekat sini. So dekat sini, then kita pergi pula preset yang nombor 2. Okay, dekat sini. And then kita add preset. Tekan add preset. And then kita letak nombor 3 pula. Then kita add preset. Okay, lepas kita dah selesai, kita boleh escape. Okay, and then kita boleh terus start untuk tour. Okay, kita start tour. Dan nanti kita tunggu je lah kita punya PTZ ni, dia akan tour ikut preset yang kita dah buat. So kita just biarkan je. Kalau kita nak stop, kita just tekan stop. Okay, itu sahaja.